Inilah antara yang menarik dalam Komuniti Satu Malaysia minggu ini. Melihat keunikan hasil kraft tangan masyarakat Iban di sini. Membuat kuih tradisional kuih jala. Selepas itu, kita melawat ke Kelas Orang Berasa. Dan mari kita pergi ke Kandang Kambing milik Pakcik Indra. Assalamualaikum. Hai, salam satu Malaysia. Anda bersama dengan saya Fazli dalam rancangan Komuniti Satu Malaysia. Dan untuk minggu ini, Komuniti Satu Malaysia bersiaran di negeri Sarawak. Sarawak dan di sebelah saya ini awek Sarawak ni berasal dari Saratok Sarawak. Ha, nama siapa ni? Ah, ha, nama saya Nurul Zida binti Abdul Hashim. Kawan-kawan panggil saya Zila. Ah, ha, jadi Zila ini akan menemani saya sepanjang saya berada di Komuniti Satu Malaysia Rumah Peligong di Saratok Sarawak kan. Ha. Okey, sekarang ni kita berada di mana ni? Sekarang kita berada di Menara Jam Pekan Saratok. Ah jadi aa, Menara Jam ini merupakan mercu tanda bagi aa, kawasan di Peligong inilah kan. Alright, Peligong pula Saratok. Kita nak pergi rumah Peligong ni. Okey, jom, jom sana. Kalau datang ke penempatan orang Iban ini tak sah lah kan kalau kita tak pergi ke rumah panjang. Jarak dari Pekan Saratok ke rumah Peligong ni taklah jauh sangat. Hanya 14 km sahaja. Nak tahu tak, rumah panjang peligong ini berbeza dengan rumah panjang yang lain. Dibina setinggi dua tingkat dengan reka bentuknya tersangatlah moden. Namun ciri-ciri rumah panjang asal masih dikekalkan iaitu semua penghuninya berkongsi ruang serambi rumah bersama. Mempunyai 45 pintu semuanya, ia dihuni hampir 400 orang penduduk. Di rumah panjang kami ada bakalan air, bik strike pun awam sekolah pun ada je sekolah sekolah SRK Kudu padang bola sana dan sebelah sana dia selalu berlatih main futsal oh jadi perpaduan kami di rumah penjaga ini pun erat semua ketua bilik turun bersama membuat kerja kerja ketua tuang Baik kami telah pun sampai dekat komuniti Satu Malaysia Rumah Peligong. Ha Ila, ya. biasanya apa antara aktiviti diorang pada pagi ni? Okey Fazil, pagi-pagi ni diorang akan mengadakan aktiviti gotong-royong. Uh -huh. Dia tidak akan melibatkan di Kimset adoh uh, rumah peligong saja tetapi uh -huh. akan melibatkan Kim di daerah Saratok. Uh -huh. Antaranya ialah Kim uh, Sesang, uh -huh. Kim Roban dan Kim Temuduk Kuyan. Wah, baguslah diorang ni sama-sama ya? Ha uh, diorang uh. bekerjasama antara satu sama lain. Okey, jom kita kita tengok eh. Kan? Okay. Wah, memang baguslah kan penduduk di sini. Tiga komuniti berkumpul sekali tu semata-mata nak bergotoroyong. Mereka berkumpul sejak pagi lagi untuk bergotoroyong tau. Patutlah saya tengok bersih je kawasan kat sini. Ada yang menyapu sampah, memotor rumput, menghias pokok. Hmm, ish, macam-macam lagi lah kan. Jabatan Penerangan Malaysia telah berjaya menyalurkan maklumat kepada ahli-ahli komuniti Satu Malaysia berdasarkan uh, uh, pelbagai aktiviti yang kita anjurkan seperti penghayatan Satu Malaysia di peringkat komuniti dan juga penghayatan Satu Malaysia di peringkat daerah uh, dan selain daripada itu kita juga ada aktiviti seperti layar bestari pentarama dan sebagainya yang kita adakan di komuniti Satu Malaysia. Selalunya kalau pagi-pagi macam ni ada di antara penduduk yang akan pergi ke ladang-ladang untuk mencari sumber pendapatan. Penduduk di sini majoritinya bekerja sebagai penurik getah dan bekerja di ladang sawit milik sendiri. Difahamkan ada 40 keluarga yang mengusahakan getah di sini. Contohnya, Pakcik Kilat Anak asal ini. Beliau mempunyai 600 pokok getah dengan keluasan tanah sebanyak 15 ekar. Harga pasaran getah yang tinggi sekarang ini membuatkan Pakcik Kilat terus mengusahakan sendiri ladang getahnya. Ia dibantu oleh tiga orang pekerjanya. Selain daripada getah, ada 10 keluarga di sini menanam kelapa sawit. Salah seorang daripadanya tuai rumah peligong sendiri iaitu Kaunsel Amir Anak Gelanyang. Kalau anda semua nak tahu, Kaunsel Amir ini mempunyai 500 batang pokok sawit di ladangnya yang seluas 7 ekar ini. Aktiviti rutin beliau biasanya, membuat kerja-kerja penyelenggaraan ladang dan menuai sendiri, hasil kelapa sawitnya. Beliau bersyukur walaupun sudah berusia, namun kudratnya masih mampu bekerja sampai ke hari ini. Hebat kan kaunselor ini? Selepas melihat aktiviti ekonomi penduduk di sini, Ila membawa saya pula ke tempat bersejarah yang menjadi lokasi pelancong yang datang ke sini, iaitu ke Perigi Engkudu. Perigi ini telah wujud sejak berkurun lamanya. Perigi ini sangat istimewa kerana dikatakan airnya tidak pernah kering walaupun di musim kemarau. Untuk pengetahuan anda, kadang-kadang perigi ini tetap digunakan sebagai sumber air walaupun saya melihat kawasan di sini telah menikmati bekalan air paip bersih kebiasaan hmm. je kan kalau orang iban kan hmm? mereka ni lebih suka melakukan aktiviti di dalam rumah kan di rumah panjang kan ha -ha. Okay, jadi kalau masyarakat dekat sini macam mana pula Okay, jadi kalau masyarakat di sini dia tak tertumpu kepada aktiviti di dalam rumah uh -huh. tapi dia lebih kepada aktiviti di luar juga uh -huh. seperti menternak kambing uh -huh. ayam dan juga itik Ah, siapa namanya uh, cik indra jaya indra jaya okeylah jom kita masuk dalam jom. Ini merupakan satu lagi aktiviti ekonomi penduduk di sini iaitu menternak kambing, ayam dan itik. Melihatkan potensi perniagaan ini mampu pergi jauh, Encik Indra Jaya sanggup berhenti menjadi pensyarah untuk menceburi bidang ternakan ini. Hari ini semua dapat lihat betapa pengorbanannya meninggalkan jawatan bergaji tetap untuk menceburi bidang perniagaan pertanian ini menghasilkan pulangan yang lumayan. Bermula dengan modal awal sebanyak RM100,000 5 tahun yang lalu, kambing-kambingnya diternak menggunakan kaedah semi-feedlot. Selamat sejahtera Encik Indra. Hai, selamat hai, hai. sejahtera. Ya. Wah, wow, ini kambing jenis apa ini? Uh, ini jenis kajang. Jenis kajang? Kalau lo lokal sini dia cakap dia jenis kampung, ya, uh, kambing kampung. Kambing kampung lah. Tapi uh, uh, asal dia jenis uh, kajang. Macam mana dengan pasaran dekat dekat sini? Di sini walaupun uh, kawasan ini uh, terpencil sikit, hmm. tapi dari segi uh, permintaan dia amat tinggi. Sesekali ternakannya itu dilepaskan pada petang untuk diberi makan sagu segar dan rumput nepia. Bagi kambing-kambing yang nampak agak lambat tumbuh sarannya, beliau akan memberi makanan vitamin. Bermula dengan 100 ekor kambing, kini beliau mula berjinak-jinak dalam penternakan ayam dan itik pula. Sekarang ini beliau mempunyai hampir 1000 ekor ayam dan 500 ekor itik. Wah, banyak tu. Pakcik Indra sekarang ini sedang berusaha memperbesarkan kandangnya. Beliau amat tertarik dengan skim galakan disediakan kerajaan yang memperuntukkan 28 juta ringgit untuk membantu sesiapa yang berminat dengan perniagaan ini. Diharapkan perniagaan Pakcik Indra terus berkembang maju. Siapa yang pernah ke Sarawak tentu mengakui hakikat bahawa masyarakat Iban begitu kuat berpegang kepada adat dan budaya. Menjadi kelaziman adat miring akan diadakan sebelum kaki melangkah masuk ke dalam rumah panjang. upacara persembahan atau berdoa kepada Tuhan bagi memberkati permintaan dan mendapat perlindungan daripada sesuatu ancaman. Singkatnya, Miring diadakan bagi memberkati penduduk, melindungi dan memberi mereka membawa kebahagiaan, kedamaian dan keharmonian dalam masyarakat. Dalam masyarakat Iban, Miring diadakan sebelum aktiviti penting diadakan atau sesudah malapetaka dan kejadian yang tidak diingini menimpa. Masyarakat Iban di sini memang aktif memantapkan diri dalam sosio ekonominya begitu juga dengan makcik Rebadang Anak Andin ini. Dia mengusahakan anyaman tradisional seperti selok ataupun bakorotan sejak setahun yang lalu. Bekerja sebagai penoreh getah sepenuh masa, beliau menjadikan anyaman bakul sebagai pendapatan sampingannya sekiranya berlaku hujan dan membataskan rezeki menorehnya. Dalam sebulan, beliau mampu menjual enam set bakul. Pasaran untuk hasil tangan beliau bukan sahaja tertumpu di Saratok, tetapi ada juga pelanggannya yang datang dari Miri dan Betong dengan tak percaya dalam sebulan dia mampu memperolehi RM1000 pendapatan sampingan. Ha, yang ni pula namanya Makcik Gendut Anak Das. Makcik ni pakarlah kan membuat kuih jala di sini. Kuih jala ataupun kalau di semenanjung lebih dikenali ramai sebagai kuih karas sangat digemari ramai. Namun, ramai yang tak tahu asal usulnya. Jangan terkejut kalau saya katakan bahawa kuih ini merupakan sajian tradisional suku kaum Iban di Sarawak. Ia menjadi hidangan wajib selepas meraihkan tamatnya musim menuai padi. Bezanya resepi turun-temurun kaum peribumi negeri kenyalang itu menggunakan gula apung yang dihasilkan daripada pokok nipah. Manakala resepi kuih karas yang popular di Semenanjung, khususnya di Kedah dan Johor pula, menggunakan gula melaka ataupun kabung. Makcik Genot menghasilkan kuih jala ini dengan cara yang begitu unik dan asli. Ha, anda lihatlah sendiri. Punyalah seronok. Saya dan Zila pun sempat tumpang sekaki. Okay, macam Zila nak cuba buat ni eh. Ya? Betulkan cara nak buat ni mak cik? Betul. Okey. Kena letak banyak ke dia, dia sikit je? Okey. Nak berapa lama kalau nak buat satu ni kuih jalan ni? Okey dah. Dua dua minit dah. Oh, oh dia dua minit, tiga minit macam tu je lah. Ini macam ni, laju. Thank you. Penduduk di sini semuanya mereka buat sendiri. Begitu juga dengan tika bemban ini. Tengoklah hasil anyamannya sangat halus dan sempurna. Tika yang diperbuat daripada pokok bemban ini dihasilkan oleh makcik lenti anak beranda ketika bemban tidak mudah koyak ataupun rosak. Menurut Makcik Lenti, dia cuma perlukan masa seminggu sahaja untuk menyiapkan anyaman tikar bersaiz sederhana. Manakala tika yang besar lama sikit iaitu dua minggu. Makcik Lenti yang bekerja sepenuh masa sebagai penerik getak ini menghantar tika-tikanya untuk dijual ke Sarato. Sebulan beliau mampu menjual paling kurang dua biji tika. Harga bagi tikar sederhana ialah RM60 dan yang besar pula RM150. Tadi kita dah tengok penduduk di sini membuat anyaman tradisional, buat kuih jala, anyam pika. Sekarang ni kan kita tengok pula mereka buat bubu secara tradisional. Andong Ana Ansam